Sedara dan selagi yang dihormati sekalian, kita tahu bahawa esok Pakatan Harapan akan melancarkan apa yang kita panggil pelan tindakan maju bersama harapan. Kerana kita tahu kita berhadapan dengan pandemik COVID-19. Kita bukan pulih sepenuhnya. Kita menghadapi masalah kesihatan, masalah ekonomi. Di samping kita tahu bahawa bukan sahaja di Melaka, malah di negeri-negeri lain, hatta di Malaysia kita menghadapi masalah kestabilan politik dalam negara kita. Sebab itu esok Pakatan Harapan akan memberikan fokus-fokus kita. Bagaimana tindakan yang harus kita lakukan sesegera mungkin untuk memulihkan tahap kesihatan rakyat kita. Bukan sahaja yang berkaitan dengan COVID, tetapi kita tahu bahawa dikala kita menghadapi COVID-19 banyak lagi urusan-urusan kesihatan yang terabai dan ini harus diberikan perhatian oleh kita bukan setakat kepada keluarga tetapi juga kepada anak-anak kita dan generasi keseluruhannya dan Melaka harus memberikan tumpuan ini dan di samping itu kita tahu bahawa masalah ekonomi adalah masalah terbesar kita kerana kita sudah beralih daripada golongan B40 golongan yang mempunyai pendapatan rendah ini bukan lagi 40%. Mereka sudah memacu kepada 50%. Dan sudah barang pasti golongan ini semakin membesar. Dan apa langkah kerajaan bila kita diberikan mandat untuk kita melaksanakan penyelesaian-penyelesaian kepada golongan B50 ini. Dan inilah cabaran kita. Dan inilah antara tindakan-tindakan yang harus dilakukan oleh mereka yang diberikan mandat oleh rakyat. Dan pakatan harapan sudah barang pasti kita sudah menyediakan beberapa agenda dan pelan-pelan tindakan kita untuk menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat ini di samping persoalan-persoalan yang melibatkan kestabilan politik. Sebab itu fokus kita, kita akan memberikan tumpuan bagaimana penyelesaian kepada masalah mereka yang menghadapi COVID-19. Saya ambil satu contoh, anak-anak yang kehilangan ibu. Baru ini saya uh, bila pergi kedai makan, eh, makan, tanya kabar kepada mereka yang berada di kedai. Satu hari saya lihat ada seorang, dua hari lepas saya lihat ada seorang... Uh, Uh, nenek dia sedang uh, menyuap makanan kepada uh, seorang anak. Eh. Ada tiga orang anak. Seorang yang uh, berusia uh, empat tahun, uh, seorang lagi uh, ber, masih lepas sekolah rendah dan sekolah seorang lagi baru tingkatan satu. Jadi bila saya tanya kepada ibu itu uh, siapa mereka ini, dia kata ini cucu saya. Ibunya sudah meninggal kerana COVID. Jadi dialah yang menjaga cucunya untuk berhadapan dengan hari-hari yang mendatang. Jadi apa peranan kita? Apa peranan kerajaan untuk memastikan bahawa anak-anak ini ada kebajikannya? Apa peranan kita untuk memastikan anak-anak ini ada masa depan pendidikannya? Apa peranan kita dan peranan kerajaan itu untuk memastikan bahawa apa jaminan bahawa anak-anak ini boleh meneruskan kehidupannya dengan baik? Apakah tanggungjawab anak-anak ini pada seorang nenek? Apakah tanggungjawab anak-anak ini pada seorang datuk? Sudah barang pasti tanggungjawab anak-anak yang kehilangan ibu maupun bapa ataupun ibu dan bapa ini harus diambil tanggungjawab ini oleh kerajaan. Sebab itu ini di antara fokus yang diberikan oleh Pakatan Harapan di mana kita akan mencadangkan satu dana khusus bagi memastikan bahawa anak-anak yang kehilangan ibu ataupun bapa ini mempunyai masa depan yang lebih sempurna sama ada dari segi kebajikan maupun dari segi pendidikan mereka kerana tanggungjawab itu harus diambil oleh kerajaan Pakatan Harapan itu sendiri. Ini dari segi aspek kebajikan. Begitulah juga kalau kita lihat dari segi ekonomi, kita tahu bahawa kita hari ini di Melaka sudah masuk ke fasa 4. Tadi saya sempat membeli barangan, beberapa barangan di pasar malam. Antara keluhan mereka yang berniaga di pasar malam adalah mereka kata kalau dulu pasar malam ini penuh tapi kini pasar malam itu sudah tidak penuh dengan orang yang berniaga. Bila ditanya ke mana orang yang berniaga dulu? Mereka mengatakan orang ini sudah tidak boleh berniaga lagi. Mereka sudah tidak punya kemampuan berniaga. Mereka sudah tidak punya modal untuk berniaga. Dan inilah sebenarnya antara usaha yang harus kita lakukan. Sebab itu pakatan harapan melalui pelan tindakan ini insya Allah akan merangka beberapa pelan untuk membantu usahawan-usahawan kita yang dulu boleh meniaga tapi kini tidak lagi mampu berniaga yang dulu boleh menyara kehidupan keluarga tetapi kini tidak mampu untuk memulakan perniagaan untuk menyara keluarga mereka jadi sudah barang pasti kerajaan yang baru dipilih dan sudah barang pasti Pakatan Harapan mengambil tanggungjawab ini dalam pelan tindakan kita kita harus melihat usahawan-usahawan kecil kita ini, mereka harus dibantu. Memang beberapa pelan-pelan tindakan melalui pinjaman-pinjaman microcredit daripada kerajaan negeri itu harus dilakukan untuk membolehkan usahawan-usahawan yang tidak mampu lagi berniaga di pasar-pasar malam ini untuk mereka kembali memulakan perniagaan mereka setelah kita masuk ke fasa 4 ini. Begitulah juga kalau kita lihat dalam aspek pelancongan. Melaka, seperti mana kita tahu, adalah sebuah negeri pelancongan. Dan kita tahu bahawa ekonomi Melaka 60%-nya dijana oleh sektor pelancongan ini. Dan hari ini kita lihat bahawa banyak mereka yang terlibat dengan industri pelancongan ini, mereka dalam tempoh dua tahun itu, sebahagian besar mereka itu gulung tikar. Bagaimana mereka mahu memulakan perniagaan mereka? Bagaimana mereka mahu memulakan kehidupan mereka. Sebab itu kita harus melihat insentif khusus kepada pemain-pemain industri pelancongan ini. Sama ada kecil maupun sederhana. Dan mereka harus diberikan ruang. Sama ada kebebasan daripada mereka itu membayar cukai dalam keadaan-keadaan tertentu. Sebab itu kita akan membuat beberapa penilaian cukai kepada institusi-institusi perniagaan ini supaya mereka boleh meneruskan perniagaan mereka dengan cara yang lebih baik dalam tempoh-tempoh yang tertentu sebab itu kita dalam Pakatan Harapan ini dalam aspek ekonomi kita tahu bahawa pekerjaan adalah satu isu yang paling besar ramai yang hilang pekerjaan dikala kita menghadapi pandemik COVID-19 dan bila kita ekonomi semakin pulih ruang-ruang pekerjaan dahulu yang mereka dapat tidak semuanya ada dan ini adalah satu cabaran baru kepada kerajaan Pakatan Harapan jika diberikan mandat oleh rakyat. Jadi antara pelan tindakan kita adalah kita harus menyediakan peluang pekerjaan yang lebih yang lebih banyak untuk terutamanya kepada generasi muda. Sebab itu saya memikirkan antara aspek penting yang telah dirangka oleh kepimpinan Pakatan Harapan adalah menyediakan beberapa ruang pekerjaan di anak-anak syarikat kerajaan negeri di JLC negeri dan juga di pihak berkuasa tempatan dalam tempoh-tempoh tertentu supaya lebih ramai anak Melaka ini boleh diberikan pekerjaan bila mereka di, diberikan pekerjaan secara tidak langsung mereka juga menyumbang kepada pembangunan dan ekonomi negeri itu sendiri dan secara tidak langsung mereka boleh mempunyai pendapatan dan menyara kehidupan mereka sehinggalah ekonomi kita benar-benar kembali pulih dan industri pelancongan kita boleh dipacu ke hadapan jumlah terakhir yang kita lihat eh, dalam industri pelancongan dikala kita mentadbir kerajaan ini 22 bulan dulu pada tahun 2, uh, 2019 eh, kita berjaya membawa seramai 18.7 juta pelancong ke Melaka dan sudah barang pasti hari ini jumlah itu sukar untuk kita capai tetapi kita harus melakukan banyak perkara melihat kembali kepada infrastruktur yang kita ada dalam masa yang sama kita juga harus cepat membuat banyak keputusan kerana kita tahu bahawa dalam aspek ekonomi ini keputusan yang cepat itu diperlukan kerana pembangunan dan keusahawanan ini memerlukan satu proses yang lebih cepat supaya ianya dapat dilaksanakan. Sebab itu di antara intipati dalam kita merangka pelan tindakan maju bersama harapan ini adalah kita mahu melihat kembali kepada proses-proses yang dilakukan oleh kerajaan itu. Dikala kita mentakbir 22 bulan itu antara cabaran kita, saya melihat contohnya saya mengambil isu tanah sebagai satu contoh. Kadang-kadang kita mahu membangunkan tanah pertanian itu, permohonan tanah pertanian. Kadang-kadang proses berkaitan tanah ini mengambil masa sehingga lebih daripada satu tahun dan saya tidak fikir itu menguntungkan kita sebab itu selalu kita ingat bahawa ada pepatah Melayu menyebut bahawa masa itu emas memang kadang-kadang bila kita menggunakan masa yang terlalu panjang kita sebenarnya merugikan negeri dan juga negara kita sebab itu di kala pakatan harapan memimpin negeri Melaka ini kita sudah meminta supaya proses kelulusan tanah itu mesti dilakukan dalam tempoh 4 bulan kerana apa? Kerana kita mahu kalau tanah itu tanah pertanian dia segera ditanam dan hasilnya segera dipungut oleh rakyat dan mereka akan mendapat manfaat itu. Kelulusan itu harus diberikan dengan kadar segera. Kalau dia tanah pembangunan, maka kelulusan itu harus dipercepatkan supaya pembangunan itu boleh dilakukan dan ianya boleh memberikan peluang pekerjaan kepada rakyat. Dan inilah yang harus kita lakukan dalam aspek birokrasi dan juga bagaimana kita membuat kelulusan-kelulusan ini. Pernah satu masa dulu saya uh, dalam mesyuarat ESCO Kerajaan Negeri, ada saya melihat bahawa kadang-kadang suatu projek itu nak dilaksanakan perlu penilaian daripada 13 agensi Kerajaan Negeri. Pergi daripada satu agensi. Ada sebahagian agensi itu boleh dilakukan secara serentak. Tapi ada sebahagian agensi itu tak boleh. Kena dapat kelulusan agensi ini, baru boleh pergi kepada agensi yang kedua. Jadi saya kata kenapa perlu kita lakukan kepada 13 agensi? Sebab itu bila kita membuat penilaian semula, kita baru melihat bahawa ada sebahagian sebahagian agensi itu tidak perlu pun membuat penilaian kepada semua projek yang mahu dilaksanakan di peringkat negeri. Ada sebahagiannya akhirnya kita memutamakan hanyalah perlu membuat penilaian kepada 6 agensi sahaja. Ini cukup menjimatkan masa. Sebab itu pembangunan di industri itu sebenarnya tidak perlu memakan masa sehingga 18 bulan dan kadang-kadang melebihi daripada 2 tahun. Sebab itu kalau kita lihat pembangunan di industri, terutamanya kawasan-kawasan yang berindustri sederhana, hanya perlu memakan masa 10 bulan sahaja. Daripada awal mereka memohon untuk melaksanakan sesuatu industri, hanya memerlukan masa 10 bulan dan selepas itu dia boleh menyediakan peluang pekerjaan kepada rakyat. Ini harus kita lakukan dalam pentadbiran kerajaan Pakatan Harapan ini